Sebanyak 28 sekolah di negeri ini masih ditutup hari ini berikutan bencana banjir yang melanda Kelantan sejak Sabtu lalu. Sekolah berkenaan membabitkan 4 daerah iaitu Pasir Emas, Kuala Kerai, Tanah Merah dan Tumpat. Jabatan Pendidikan Negeri JPN dalam satu kenyataan menyatakan penutupan itu menjejaskan 6,177 murid dan pelajar yang tidak dapat meneruskan pembelajaran pada hari ketiga sesi persekolahan 2017.